naik ni biar dia tangguh tuan-tuan eh. Saya tahu akar tuan-tuan ni. Akar tuan-tuan dalam poket saya tuan-tuan eh. Sebelum tuan-tuan pintih, biar saya pintih dulu. Jadi tadi tu adab. Bila makan, dikenankan makan ni rahmat Allah Ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, orang Melayu dulu, macam saya sebut dalam kuliah-kuliah kita kat sini, orang Melayu dulu remah-remah ni mana ada masuk longkang? Tak ada tuan-tuan. Tapi ada orang kemudian dia kata, itu pendapat yang bid'ah. Bid'ah manjang ni, dia sebenarnya tak roti tuan-tuan. Makanan ni rahmat Allah Ta'ala. Orang yang letak Allah Ta'ala dalam hatinya, iaitu orang yang bertakwa, dia malu tu nak biar remah tu masuk dalam longkang. Boleh tak? Macamlah suami kita bagi cincin kan? Orang lelaki ni bagi ke isteri cincin, dia memang tak perhati mana tuan-tuan. Dah dia bagi, dia pun relax. Tapi ada sehari dia ternampak tak pakai, tanya, kau dah tak suka kau cincin memang bagi tu tuan-tuan. Ha, time tu dia kocek hati tuan-tuan. Padahal dia kata memang selalu tak pakai. Kata isteri tu. Sebab tuan-tuan, bila ataupun cincin tu tuan-tuan, tengok tuan-tuan kat mana duduk eh. Kek tepi tong sampah letaknya cincin tu. Boleh cincin 20 ribu kau tuan letak tepi sampah. Kan? Macam tu perasaan suami tuan. Macam orang perempuan lah, dia rumah beli baju suami kan. Suami tak pakai. Kan? Terasa tuan-tuan. Ha, sepatutnya tuan kena pakai tu. Tapi orang lelaki ni tak problem tuan buat baju ni tuan. Apa dia suruh kat rumah eh, pakai lah. Ha, ini di Pabali ni bang tadi. Ha, nah, jadi calling pula gitu kejap ni. Jadi dia pula gitu tuan ni. Orang lelaki tak ada problem lah, orang perempuan ni. Kalau orang perempuan ni nampak baju sama, menyuruk dia bawah kati, bawah meja tuan. Dia pergi makan kan, pergi makan ke Mary Brown kan. Tengok sama pula baju tuan. Langsung konyang, langsung balik kan. Tu orang lelaki tak ada dah. Kau ni kau lah kan. Kita tak ada hal ni tak, tak menjojehkan keimanan kita tuan-tuan kan? Sebab itu orang tua dulu dia ajar daripada kocik tu, remah tu jangan ada. Betul tak? Dah makan tolak nasi tu ke tengah balik, tolak balik ke tengah kan. Dia ajar tu, tu. Jaga remah. Kalau ada remah tu lap dengan kain. Ya? Ha, lap dengan kain, tak ada guna penyapu dah. Lap kain basah lap, letakkan kumpulkan, tak ada buang dalam longkang tuan. Paling tidak beri ayam makan. Hari ni cuma tuan-tuan tengok, sebab dia tak tahu rezeki tu rahmat Allah Ta'ala. Okay. Ini sendiri kerana Nabi SAW sendiri diberi makan dan minum oleh Allah Ta'ala. Oleh sebab itulah orang-orang arif menundukkan kepala mereka sewaktu sedang minum dan makan, minum air, dan kadangkala menitis air mata keluar dari kedua-dua mata mereka sambil berkata, inilah kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Boleh kan? Pagi ni kita cuba. Bila makan kan konang dengan, ya Allah tuanku, makanan ni adakah kau bagi sebab dosa kami atau sebab rahmatmu ya Allah? Kan? Sebab tu dia orang malu. Para solehin dulu dia malu bila makan. Kita tak ada 8 lauk, 8 kita ambil. Ada 9 lauk, 9 kita ambil. Ada 10 jenis air, 10 kita minum. Saya ingat lepas ni orang lavender kenuri dia semua lauk 2-3 je. Kan, lopeh ni saya tengok, eh, lima lauk nampak lah. Susah nak buat entah kan. Tapi kita sebagai tuan rumah, buatlah lauk banyak. Takut ada orang tak boleh makannya, ada orang tak boleh makan ni kan. Tapi kita pula sebagai tetamu, masa tu lah kita nak tahu, kita ni siapa kan. Yang menyiapkan tadi tu, dia nak buat apa tuan-tuan, pilihan. Kita yang nak makan ni tuan-tuan, kena faham, dua lauk cukup. Boleh tuan? Panjang umur insyaAllah. Siapa bermula hari ni makan dua lauk, umur ni 200 tahun. Ada entah. Tua-tua nyanyuk ya po. Baik kita mati awal dah po. Tua makin tua, makin tua dah tua-tua lah. Tak. Makin nyanyuk, makin nyanyuk, makin nyanyuk. Makin tak suka kamu, makin tak suka kamu, makin tak suka kamu. Itu tanda malang. Cukup sekadar tu insyaAllah. Kita jumpa pada bulan hadapan.
minta maaf banyak silap dan salah. Aku qul hadza wa astaghfirullah nazim li wa lakum muslimin muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan salat alhamdulillah. Subhanallah wa tubilik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asri innal insana lafii khusril ladzina amanu wa 'amilus shalihati. Wallahu a'lam.